saya adalah orang yang melompat. Teruk juga saya kena kutuk. Biasanya tu. Kalau tak nak, tu saya masuk politik. Kan? Cuma saya tak ada Facebook. Saya tak ada Instagram. Saya tak ada Twitter. Jadi orang tak boleh hentam saya lah. Kalau dia hentam saya pun, saya pun tak tahu sebab saya tak ada. Orang Sabah, dia tak panggil lompat. Dia kata hijrah. Biasa. Daripada Berjaya, Usno pergi Berjaya, Berjaya pergi PBS, PBS pergi UMNO, UMNO. Sekarang ni UMNO dah tak laku dah. Dah, UMNO, UMNO dah tak laku. Amin, parti lah, UMNO di Sabah lah. Itu realitinya. Kerana dah tak yakin. Semua orang, dia dah lompat, dia hijrah ke Bersatu. Atau dia...